dia friendly ya. Tak, seorang lagi yang dorang. Jom. Ah. Nek. Ke sana? Ame. Jom. Jom pergi sungai, jom. Jom.
Apa kesel atau batu? Asam buat apa Hasan? Asam main apa? Khalid jangan jauh sangat. Ha, situ je. Okey dah. Enough. Dalam tu Khalid. Nak apa? Ha ni me pesi kita. Api kuat eh. Kalau duit jangan datang. RM2. Duduk.
Oh, dia hantar makanan kat bilik esok kan? Gila-gila lah. Gila-gila. Tengok nanti dia letak table ah, lagi. Betul-betul. Khalid, best tak mandi sungai? Best. Ya ke? Yeah. Best tak rumah ni? Best. Sebab apa best? Melangkat. Sebab ada sungai ke? Biarlah dia tadi tak kasi apa. Pakai sini, pakai sini. Panas je pakai baju tu. Ingatkan sejuk. Tak apa lah, kejap lagi. Boy nak barbecue sambil mandi sungai. Pakai. Malam korang tidur, korang siap baju seletih ni tak awak. Breakfast. Aku dapat. Oh, ada ayam goreng. Selemak. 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 Oh. Gepak.
Kalian makan tak? Apa suap? Apa ayam? Ayam. Nak ayam goreng? Ayam. Tak ayam. Ayam. Mana ayam? Eh, jangan banyak pasir. Dia mata, mata orang ni. Ambil. Dalam ke situ? Video dapat. Yeah. Yo, lagi ni.
pakai lain kot. Jadi pakai lain. Balik tu jeruk bukit. Katnya pula jumpa lah bonde tu. Ini ni ke rumah dia? Ni rumah cantik lah. Ada satu istana. Istana tu cantik. Wah. Sini loji dah sejuk. Nah, dia tidur rumah hutan. Oh, belakang ni urut. Kita akan turun. Ha? Rumah dia? Ni, yang kat tahu, selalu kalau kat sini. Ni bukan ada rumah benda. Dia ambil gambar, video. Dia nak melepak ah. Angin memang akan boleh mencari juga ah. Sen, yo sen. Sekali. Ah, okay, alright.